Giuseppe Moscati dilahirkan pada tahun 1880 di Benevento, Italia. Anak kepada ibu bapa bangsawan Italia, beliau merupakan yang ketujuh daripada kesembilan adik-beradiknya. Bapaknya Francesco adalah seorang peguam terkenal dan ibunya Rosa de Luca del Marchesi di Roseto datang dari golongan bangsawan. Pada tahun 1884, Francesco berpindah dengan keluarganya ke Naples, bandar di mana Giuseppe menghabiskan seluruh hidupnya. Pada 8 Desember tahun 1888, Giuseppe menerima komini pertama dari Monsignor Enrico Marano di gereja Maid Sacred Heart di Naples. Itu adalah pemulaan kehidupan eukaristik beliau yang menjadi salah satu sumber kesucian Dr. Giuseppe Moscati. Semua orang yang mengenal Giuseppe Moscati menjaga bahwa dia akan mengikut jejak bapaknya di dalam bidang undang-undang karena kebijaksanaannya. Namun pada tahun 1892, apabila Giuseppe berumur 13 tahun, abangnya Alberto, letnan dalam pasukan tentara, jatuh dari kudanya ketika pembarisan ketenteraan. Beliau mengalami kecederaan kepala yang serius yang menyebabkan penyakit sawan yang berulang. Giuseppe menghabiskan banyak masa membantu menjaga abangnya, suatu pemulaan tanda panggilannya dalam kehidupan. Apa yang dia saksikan melalui penjagaan abangnya membawa Giuseppe untuk menjadi orang yang berminat dalam bidang perubatan dan membuat pegangan penting bahwa kuasa penyembuhan agama adalah lebih berkesan dalam merawat pesakit. Setelah selesainya pendidikan asas beliau pada tahun 1889, Giuseppe memasuki sekolah menengah, dan pada tahun 1889 hingga 1897 dia melanjutkan pelajaran ke Liceo Vittorio Emanuele Institute di Naples. Dia memulakan kajian perubatannya pada tahun 1897 dan pada tahun yang sama bapaknya meninggal dunia. Pada 4 April 1903, beliau lulus summa cum laude dengan gelaran doktor dari Fakulti Perubatan di University Naples. Beliau merupakan perintis dalam perubatan dan antara yang pertama untuk merangsang jantung melalui apa yang kini dikenali sebagai CPR. Beliau adalah salah seorang dokter pertama di Naples untuk menjalankan eksperimen dengan insulin. Giuseppe dihormati dan dikagumi karena keberaniannya yang luar biasa dan belas kasihannya. Namun pada masa yang sama dituduh sebagai dokter sihir karena kaedahnya yang digunakan pada masa yang tidak konvensional dan canggih. Sejurus lepas tamat pengajian, terkenal dengan kebijaksanaannya, ramai orang menjangka Dr. Giuseppe Moscati akan bekerja di hospital yang terkemuka atau mengajar di universiti. Tetapi Dr. Moscati memilih untuk bekerja di Hospital Incurabili yang bermaksud hospital bagi yang tiada penyembuhan, di mana beliau menjadi pentadbir kepada hospital tersebut. Ramai orang miskin dan orang yang berpenyakit yang tidak dapat disembuhkan pada masa itu ditempatkan di hospital itu. Di dalam film Dr. Defoe, semua peristiwa penting mengenai Giuseppe Moscati telah dilakukan semula dengan baik. Dan ini antara babak yang menunjukkan perwaktakan Giuseppe Moscati sebagai seorang dokter. Ne ho conosciuti di medici come voi, dottorini animati dal sacro fuoco, convinti di saperne più degli altri. Scusate, professore, non intendevo mancarle di rispetto. Solo che il paziente non supererà la nottata. Questo è. Drenategli il torace almeno. Antara peristiwa yang sangat diingati mengenai Dr. Giuseppe Moscati ialah apa yang terjadi pada April 8, 1906. Gunung Vesuvius meletus. Atas perbuatan yang tidak mementingkan diri, Giuseppe dengan kepewiraannya menyelamatkan pesakit yang terperangkap di dalam hospital di Torre del Greco yang terletak hanya beberapa kilometer dari kawah gunung berapi. Ramai pesakit menyaksikan bagaimana Dr. Giuseppe Moscati memberanikan diri untuk masuk ke dalam bangunan hospital yang hendak runtuh
untuk menyelamatkan mangsa yang masih terperangkap di dalam hospital. Menurut saksi, Dr. Giuseppe Moscati berjaya menyelamatkan semua pesakit beberapa saat sebelum bumbung hospital runtuh akibat berat abu gunung berapi tersebut. Ada pada suatu hari, Dr. Giuseppe Moscati merasa terganggu dan banyak persoalan dalam hidupnya. Akhirnya dia pergi ke sebuah gereja dan berdoa kepada Tuhan. Dia mula berkata kepada Tuhan, "Tuhan, tunjukkanlah dirimu. Tunjukkanlah dirimu. Tunjukkanlah dirimu." Rivelati. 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 Setelah beberapa lama, dia sadar bahwa Tuhan menghadirkan diri melalui orang-orang yang miskin dan sakit, dan ini membuatkan dia semakin bersemangat untuk melayani orang-orang miskin dan yang sakit. Antara peristiwa yang menarik mengenai Dr. Giuseppe Moscati juga ialah apabila dia mengarahkan supaya semua katil dan pesakit diangkut keluar untuk melihat matahari dan menghirup udara segar. Ada beberapa dokter sini yang menganggap bahwa dialah adalah seorang dokter yang gila. Namun apabila mereka melihat sendiri apa yang terjadi, mereka melihat semua pesakit dalam keadaan yang gembira dan ketawa. Dan akhirnya ada di antara mereka bersetuju dengan pandangan Dr. Giuseppe Moscati. Dr. Giuseppe Moscati melakukan perkara sebegini karena dia percaya akan penyembuhan secara holistik dan rohani, dan tidak hanya mengharapkan perubatan saja. Pada tahun 1911 terdapat wabak kolera di Naples. Giuseppe bekerja siang dan malam merawat orang yang miskin tanpa cas dan memberi saksi kepada Injil Yesus Kristus. Giuseppe juga berusaha untuk mencegah kolera daripada merebak dengan melakukan pemeriksaan kesehatan awam, sementara menyelidik puncak penyakit dan berusaha untuk membasmi penyakit tersebut. Alberto, saudaranya, meninggal dunia pada 12 Jun 1914. Ibunya yang kencing manis meninggal dunia pada lewat 1914 dari penyakit yang tidak dapat dirawat pada masa itu. Beliau berkata kepada anak-anaknya yang masih hidup selepas menerima sakramen sebelum dia meninggal dunia, "Anak-anak yang kusayang, kamu semua membuatkan aku mati dengan berpuas hati. Sentiasalah mengelakkan dosa yang merupakan kejahatan yang terbesar di dalam kehidupan." Giuseppe membawa kesucian ibu bapanya dalam surat yang dia tulis kepada seorang wanita yang telah kehilangan ibunya. "Sebagai lelaki, saya kehilangan ayah saya dan kemudian apabila saya adalah seorang dewasa, ibu saya. Kini kedua-kedua mereka sentiasa berdiri di sisi saya. Saya dapat merasa kebaikan mereka di sisi. Apabila saya coba untuk mencontohi mereka yang sentiasa begitu baik hati dan betul, saya merasakan galakan mereka. Dan jika saya menyimpang, mereka menegur saya untuk melakukan perkara yang betul. Sama seperti apa yang mereka katakan kepada saya apabila mereka masih hidup." Dr. Giuseppe Moscati juga terkenal setelah dia mula membawa seorang wanita yang sakit ke rumahnya. Ini adalah babak berkaitan yang diambil daripada film Dr. Otopur. Forse è meglio se ritorno in ospedale.
Chloe, mia sorella, va tutti i giorni in chiesa, ma si dimentica che cosa c'è scritto sul Vangelo. Come quel fariseo. E tu lo sai cosa gli disse nostro Signore, no? Questa donna che tu vorresti scacciare gli ha bagnato i piedi con le sue lacrime e li ha asciugati con i suoi capelli. Le sono stati perdonati molti peccati. Perché ha amato molto. Come te. Wanita itu tidak dapat diselamatkan daripada penyakitnya. Namun Giuseppe Moscati tetap memberikan layanan yang baik, seakan wanita itu sebagian daripada keluarganya. Dengan penuh cinta kasih, Giuseppe Moscati menjaga wanita itu sehinggalah dia menghembuskan nafas terakhirnya. Berita itu tersebar, dan semakin ramai orang miskin datang ke rumahnya untuk menerima perawatan daripadanya setelah mereka mendengar tentang peristiwa itu. Dr. Giuseppe Moscati terkenal juga dengan sikapnya yang baik hati kepada pesakit yang miskin dengan memberi rawatan percuma dan memberi obat di dalam bungkusan berserta dengan duit di dalamnya. Ramai pesakit tidak sadar akan perbuatannya dan ada yang hanya menyadarinya setelah sampai di rumah. Questa è la vostra ricetta. Su, ma che sono soldi? Per le vostre medicine. E quando me li restituisco? Mo andate che c'è gente che aspetta, forza. Che sta gente che va da beneficere, lo so. Grazie. Ci vediamo giovedì per il controllo. Grazie. Pada tahun 1915, Italia memasuki Perang Dunia Pertama. Dr. Moscati meminta untuk mendaftar sebagai sukarela di medan perang sebagai dokter, tetapi telah ditugaskan untuk menjaga tentara yang cedera di hospitalnya sendiri. Dia sangat dikenang karena melawat, berkesan merawat, dan menjaga lebih kurang 3.000 tentara yang cedera. Giuseppe Moscati juga adalah seorang pakar bedah forensik dan pengarah Institut Anatomi Patologi juga, dan dikenali sebagai pakar menjalankan autopsi. Selain itu, beliau menulis 27 penerbitan saintifik dari masa beliau memperoleh ijazah pada tahun 1903 ke 1916. Dia mungkin paling dikenali dan disayangi karena sifatnya yang seperti Kristus di dalam menjaga pesakit dengan penuh kasih sayang. Dia adalah antara orang yang memulakan revolusi dalam bidang perubatan yang mengubah dan memperbaiki cara dokter merawat pesakit mereka. Dia juga tidak pernah membiarkan pesakitnya jauh daripada Tuhan. Dia tetap menunjukkan kasih Kristus kepada pesakit, malah di saat pesakit menderita. Babak seterusnya dari Doctor of the Poor ini menunjukkan Giuseppe Moscati tetap berdoa atas kematian seorang daripada kawannya, yang hanya mengakui Kristus hanya pada saat akhir nafasnya. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum sic nos dimittimus debitores nostris. Giuseppe dan kakaknya Nina menjual kebanyakan barang-barang keluarga mereka untuk terus membantu menjaga orang sakit yang memerlukan dan mendapatkan duit untuk barang-barang perubatan. Nina banyak membantu Giuseppe abangnya dalam kerja-kerja penting beliau, membantu melayani orang sakit, walaupun mereka dahulunya adalah keluarga bangsawan.
Giuseppe Moscati banyak menulis mengenai kehidupannya, dan pada tahun 1919 dia ada menulis surat mengenai dirinya, dan ini adalah petikan daripada surat tersebut. Apabila saya masih seorang budak, saya memandang dengan minat ke hospital Incurables. Apabila bapa saya menunjukkan kepada saya yang jauh dari rumah Teres, ia menginspirasikan saya dengan perasaan kasihan kepada kesakitan yang tidak mempunyai nama, ketenangan di dinding hospital. Perasaan kecewa menyentuh saya, dan saya mula untuk berpikir tentang kelemahan semua perkara. Dan ilusi terbayang jatuhnya bunga dusun berwarna oranye di sekitar saya. Kemudian saya telah benar-benar menanam minat di dalam diri saya terhadap kajian sastra. Dan saya tidak berpikir atau bermimpi bahwa suatu hari di bangunan berwarna putih itu, yang besar tingkapnya, saya akan memegang ijazah klinikal yang tertinggi. Saya akan coba dengan bantuan Tuhan, dengan kekuatan yang minimum saya, untuk memikul kepercayaan Anda dan bekerja sama untuk pembinaan semula ekonomi hospital Neapolitan yang lama. Begitu juga untuk mengubah amalan kebajikan dan budaya yang kini begitu miskin. Ingatlah, yang mengubah dunia adalah bukan sains, namun ianya adalah amalan kebajikan. Apabila dia berumur 47 tahun, Dr. Moscati berada pada kemuncak kerjayanya, sangat dihormati dan sangat dikenali. Pada waktu kemuncaknya, dia banyak meluangkan masa bersama orang-orang miskin dan berjumpa dengan mereka. Ada pada waktunya dia akan membawa susu dan datang ke kawasan orang miskin untuk memberikan susu kepada kanak-kanak dan mereka yang memerlukan. Dia sangat disenangi di antara orang-orang miskin, dan mereka menggelarnya sebagai dokter kasih sayang. Pada 12 April 1927, Dr. Moscati, setelah dia menyertai misa dan menerima komunion, dia menghabiskan masa pagi di hospitalnya, dan kemudian dia datang kembali ke rumah. Tetapi pada kira-kira 3 petang, dia tidak merasa sehat. Dia duduk di kursi beliau dan meninggal dunia. Pada waktu itu, usianya adalah 46 tahun 8 bulan. Berita kematiannya tersebar serta-merta, dan semua orang bersedih, terutamanya orang Naples. Rakyat terutamanya yang miskin menangis untuknya, karena mereka telah hilang seorang dermawan yang ikhlas dan sangat baik hati. Kardinal Naples Alessio Ascoli, selepas penguburan mayat Moscati, bercakap kepada keluarga Giuseppe Moscati. Beliau berkata, "Dr. Moscati bukan milik Anda, tetapi kepada gereja. Orang-orang yang jiwanya telah dia selamatkan pergi dan bertemu dengan Moscati di surga. Namun orang-orang yang tubuhnya yang telah dia selamatkan tidak bertemu dengannya." Pada 16 November 1975, Paus ke-6 mengisytiharkan Blessed Giuseppe Moscati. Pada tahun 1977, 2 tahun selepas pengisytiharan tersebut, kesetiaan rakyat untuk Moscati telah berkembang lebih dan lebih. Ramai orang berdoa kepadanya, dan isytiharkan telah menerima banyak nikmat berkat syafaat beliau. Penyembuhan Giuseppe Montesfusco, seorang pemuda yang menghidapi leukemia yang berlaku pada 1979, telah diperiksa dan disahkan. Pada pukul 10 pagi 25 Oktober tahun 1987, di dataran St. Peter, Pope John Paul II, di hadapan kira-kira 100.000 orang, mengisytiharkan Santo Giuseppe Moscati 60 tahun selepas kematiannya. Hari Santo Giuseppe Moscati ialah pada 16 November. Santo Giuseppe Moscati masih diingat sekarang sebagai seorang dokter kepada yang miskin, dan banyak mukjizat masih berlaku sekarang menerusi doa yang disampaikan melalui Santo Giuseppe Moscati. Santo Giuseppe Moscati, doakan kami.